Bismillah. Namamu menggembirakan, namamu menyenangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa imamina wa ma'allimina wa qudwatina wa uswatina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi ar-Rahmah wa syafi'il ummah, al-badru duja wa siradul munir, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala, amma ba'du. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillahi la syarika lah. La ilaha illa huwa wa ilayhi nusyur. Asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أصبح بمن نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك له، فلك الحمد ولك الشكر يا ربي. لك الحمد كما ينبغي لجلال لوجهك وعظيم سلطانك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. الحمد لله. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وأكرمنا بنعمة الإسلام وفضلنا على كثير من الأمم. الحمد لله الذي أحيانا ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita semua. Setelah malam tadi Allah mematikan kita, dan kepada Allah jualah kita semua dikembalikan. Pada semua ayah, ibu, tuan-tuan dan puan-puan, para duyufur rahman, tetamu Allah yang dimuliakan, Puan Haji, Puan Hajah, Datuk Atim, ikhwafillah, sahabat-sahabat yang dicintai kerana Allah, adik kakak semua,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang memberi salam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Moga Allah meridai, Allah memberkati dan sentiasa menunjukkan kita kebenaran dan apa jua yang urusan kerja yang kita lakukan, insya-Allah. Seterusnya pada pagi ini, marilah kita mulakan dengan Ummul Quran, Suratul Fatihah, dan doa bagi kita. Moga Allah memimpin kita semua menonton kehidupan. Allah kurniakan kesembuhan yang sakit, syafaat yang telah pergi meninggalkan dunia. Dan kita hadiahkan buat seluruh kaum muslimin muslimat. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Apatah lagi ibu dan ayah, guru-guru, anak-anak kita seluruhnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. La 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah ya Rahman, ya Rahim, ya Wadud, ya Rabbus samawati wal ard. Ya Quddus, ya Salam, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Fattah, ya Alim, ya Latif, ya Mujib, ya Allah, ya Sami. Rahmati kami semua dengan keampunan-Mu, ya Rabb. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, anugerahkan kami semua redha-Mu, syurga-Mu ya Allah, di atas ujian-ujian kehidupan, nikmat dan juga apa juga Engkau takdirkan, dan jauhkan kami semua daripada murka dan juga neraka-Mu. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami yang benar itu benar, dan anugerahkan kami kekuatan untuk mengikuti kebenaran itu. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami yang salah itu salah, yang dosa itu dosa, yang maksiat itu maksiat, dan anugerahkanlah kepada kami kekuatan untuk kami meninggalkannya ya Rabb. Ya Allah, Allahumma shfi mardana warham mautana. Ya Allah, angkatlah penyakit jasmani dan rohani kami. Rahmati yang telah pergi meninggalkan dunia di kalangan kami, ibu ayah kami, seluruh kaum muslimin muslimat, kaum keluarga kami, sahabat-sahabat kami. Jadikan kuburan mereka raudhah min riyadil jannah. Ya Allah, berkahi ayah ibu kami, anak-anak kami, keluarga kami. Jadikan kehidupan kami jannah qabla jannah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ya Allah, pelihara kami daripada musibah dalam beragama, musibah COVID-19 yang berbahaya. Ya Allah ya Tuhan kami, akhirkan hidup kami husnul khatimah. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Semoga Allah menerima dan mengijabahkan doa-doa kita semua.
Alhamdulillah, setelah beberapa hari tidak dapat bersiaran, maka hari ini Allah Ta'ala kurniakan kita peluang untuk bersama-sama dalam siri Raudatul Jannah. InsyaAllah kita akan teruskan. Moga Allah beri istiqamah dalam kehidupan yang kita buru adalah husnul khatimah. InsyaAllah pada pagi ini, di saat kita melihat perkembangan COVID-19 yang semakin meningkat, angka 800 dan ke atas, maka marilah kita mengambil ia sebagai satu nilai muhasabah dosa-dosa kita yang terlalu banyak. Dan kita mulakan pagi kita dengan Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Dan hari ini kita duduk di 4 Rabiul Awal. Itulah bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 12 Rabiul Awal, umat Islam menyambut Maulidur Rasul sebagai tanda kita menghargai, mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nikmat Allah itu banyak. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kamu hitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak mampu untuk menghitungnya. Kita kira, kita ambil buku, kita tulis 1, 2, 3, tak mampu kita menghitungnya. Mensyukuri nikmat Allah itu kewajipan kita orang beriman. Apatah lagi mensyukuri Allah anugerahkan kita seorang Nabi dan Rasul, iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nikmat yang paling besar. Kita pandai sembahyang hari ni kerana apa? Kerana adanya Nabi SAW. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Kata Nabi SAW, sembahyanglah kamu sebagaimana kamu tengok aku sembahyang. Bagaimana kita nak sembah Allah? Bagaimana kita nak berhubung dengan Allah sekiranya tidak ada Nabi dan Rasul yang mengajarkan kita? Maka itu nikmat yang besar. Dengan Rasulullah SAW itulah kita tahu sembahyang, kita tahu berdoa, kita tahu cara makan, kita tahu adab dan akhlak, kita tahu nilai kehidupan dunia dan akhirat. Siapa yang anugerahkan itu? Allah anugerahkan kepada kita seorang Nabi dan Rasul, iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Itulah kesyukuran. Itulah nikmat yang paling besar. Kita kenal dunia akhirat, alam barzah, syurga dan neraka. Bahkan kita mengenal Allah Ta'ala sebagaimana diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tuan-tuan. Moga Allah anugerahkan kita semua sentiasa dan sentiasa mengingati, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi pagi ni kita mulakan dengan Sayyidul Istighfar, dengan ampunan kita pada Allah. Mohon Allah ampunkan dosa-dosa kita kerana dosa kita terlalu banyak. Terlalu banyak. Kadang-kadang kita rasa mata kita tak pandai yang haram, tangan kita tak buat yang haram. Tapi ada dosa yang kadang-kadang kita tak tahu. Dosa hati kita. Hati yang jarang mengingati Allah, hati yang jarang istighfar, hati yang jarang bersyukur pada Allah, hati yang tidak redha dengan ketentuan Allah, hati yang tidak pernah jatuh kepadanya kesyukuran. Itulah dosa yang paling besar. Maka Nabi sebut, inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah tak pernah pandang wajah kamu yang cantik, tubuh badan kamu. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum. Allah tengok hati kamu.
di sini. Kerana hati ni raja. Ia merajai segala-galanya. Keikhlasan kita, ringannya tubuh dan tangan kita, menggerakkan tangan ini, lisan ini. Oleh kerana itulah ia elemen yang cukup penting dalam kehidupan kita. Marilah kita mulakan pagi ini dengan sama-sama kita ambil istighfar. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi, ya Allah engkau Tuhanku, la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan melainkan engkau. Khalaqtani, engkau yang menciptakan aku. Wa ana abduka, kami semua abdimu. Wa ana ala ahdika, kami semua terikat dengan janji-janji kami padamu. Wa wa'dika mastata'tu, ya Allah kami akan berusaha bersungguh-sungguh pada pagi ini melaksanakan segala perintahmu, meninggalkan segala laranganmu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, ya Allah kami mohon berlindung dari dosa, kejahatan, kezaliman, maksiat yang pernah kami lakukan. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Allah kami akui pada pagi ini betapa besarnya rahmat, nikmat yang engkau telah anugerahkan dalam hidup kami ini. Nikmat, kita semua orang kaya, kita lah orang paling kaya. Ketika seorang miskin datang mengadukan kemiskinannya, ya, kita bertanya kepada dia, sanggup dia jual sebelah matanya, sebelah buah pinggangnya. Seorang sahabat saya kenal ni, buah pinggang dia rosak sebelah. Dia beli buah pinggang tu 1.2 juta. Kita kaya kata apa kita miskin? Kita kaya. Siapa yang mengkayakan kita? Allah yang maha kaya. Siapa yang beri semua nikmat ini? Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bersyukurlah kepada Allah ta'ala. Kan itu kita sebut abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Allah kami ucapkan terima kasih banyak-banyak. Kami akui, kami syukuri saat ini nikmat yang kau anugerahkan terlalu banyak dalam hidup kami. Wa abu'u bi zambi, ya Allah dosa-dosa kami pun banyak. Faghfirli, ampuni kami. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, kerana tidak ada sesiapa yang boleh mengampun kami melainkan engkau ya Rabb. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. InsyaAllah
seterusnya selawat Al-Fatih. Ya, selawat pembuka dikenali sebagai selawat Al-Fatih. InsyaAllah sama-sama di bulan Rabiul Awal ini kita berselawat. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratik haqqa qadrihi ومقداره العظيم صلوات نور الأنوار اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياك الأخيار ومفتاح باب يسر سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضالك اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب يسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضالك اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب يسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله صلوات تفريجية ataupun kamilah Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi gharaibun وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillah, kebahagiaan hidup hamba yang beriman ialah ketika mana hidup itu disertai dengan nilai takwa, nilai dakwah, ubudiyah dan nilai muhasabah. Mengolah kehidupan dunia. Dunia muddah. Dunia ini sedetik dan sementara. Tapi orang yang cerdas, yang cerdik, al-qayyis, ia akan mengolah hidup dunia yang sementara ini. Semuanya dijadikan nilai ibadah, nilai dakwah, nilai ubudiyah, nilai muhasabah untuk dia membawanya menghadap Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada pagi ni kita sambung lagi pengajian kita siri Raudatul Jannah, taman-taman syurga. Ketika mana kita disuruh untuk mengambil setiap hikmah daripada kajian-kejadian yang telah Allah Ta'ala takdirkan dalam kehidupan kita. Ambil hikmah. Apa-apa yang berlaku pada hidup kita ni, ambillah hikmahnya. Yang terjatuh, yang terluka, semuanya terlewat. Apa yang kita buat ni dalam kehidupan kita ni pasti ada hikmah. Wa ja'alna likulli syai'in sababa.
Begitulah dalam kehidupan yang begitu mencabar pada pagi ini, dalam kehidupan dunia yang sementara ini. Kerana itu disebut para ulama yang terdahulu begitu hebat mereka, Swiss pemikiran mereka, yang dilihat kerugian pada makhluk, ia merubahnya menjadi satu keuntungan dalam kehidupannya. Sebagai contoh, ketika mana manusia sedang berlomba-lomba mengejarkan harta dunia, ketika semua orang memandang pekerjaan, harta, jawatan dan pangkat itu adalah keuntungan, tiba-tiba seorang sahabat Nabi bernama Suhaib Ar-Rumi radhiyallahu anhu, semua harta-harta dia beri pada jalan agama Allah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Maka Allah turunkan ayat khusus ketika peristiwa hijrah Rasul dan di kalangan hamba-hambaku itu ada orang yang sanggup berjual beli dengan Allah, beri semua harta benda dia. Kerana apa? Mardatillah, cari redha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ra'ufun bil ibad. Kerugian pada pemikiran manusia biasa, tapi keuntungan bagi Suhaib Ar-Rumi, sehingga Allah turunkan ayat untuk dia. Asbabun nuzul, turunnya ayat kerana peristiwa dia infakkan harta benda dia seluruh dia untuk agama Allah Ta'ala. Ini cara pandang yang berbeza, termasuklah dalam kehidupan kita hari ini. Ketika mana ada bebanan di depan kita, ada orang Allah Ta'ala takdir anak dia 5 orang, semua OKU, hati mana yang tidak luluh? Berah nak jaga anak OKU ni kan, 5 orang. Tapi Swiss punya pemikiran, hikmah di sebalik kejadian. Ketika mana dia bertemu kawan-kawannya ya, bila dia jumpa kawan-kawan dia berkata, orang yang negatif akan berkata, kesiannya kau, letih kan, macam mana awak nak hidup lagi, nak uruskan lagi, bebanan itu berat. Tapi betapa pentingnya kita memahami dan melihat hikmah di sebalik setiap kejadian, dan betapa besarnya peranan orang-orang di sekeliling kita ni, orang-orang yang baik, yang soleh, orang yang ada ilmu, orang yang membimbing kita melihat ma'rifatullah menuju ke syurga Allah Ta'ala, supaya yang berat, yang beban itu dilihat rahmat dan nikmat. Ya, yang pahit itu dipandang sebagai ubat. Ujian itu satu kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah nilai yang sangat besar dan penting dalam kehidupan kita pada hari ini. Ketika dia bertemu dengan orang yang salah, orang akan berkata macam ni, melemahkan jiwa dia. Tapi ketika dia bertemu dengan orang yang betul, kawan dan sahabat akan menasihatinya. Subhanallah, betapa besarnya pahala awak. Betapa Allah dah janjikan anak-anak syurga menunggu awak di pintu syurga. Maka bebanan dia, keluh kesahnya, kepenatannya sudah hilang. Atau bila anak Nabi SAW, Fatimah radhiyallahu anha, mengadukan pada Nabi SAW tentang keletihannya menguruskan rumah tangga, Nabi tak cari bibi, Nabi tak cari sesiapa. Yang ubat yang Nabi bagi adalah zikir Fatimah. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Dengan kamu menyebut nama-nama Allah itu, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, hilang kepenatan itu, hilang.
Dan kamu akan melihat semua kepenatan itu adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu dalam hidup kita ni betapa besarnya kita ketika mana kita dianugerahkan seorang sahabat, kawan-kawan, orang bimbing kita ni yang baik-baik, yang positif, menyebabkan kita ni dalam hidup sentiasa positif. Kerana erti apa yang kita lakukan inilah apa yang kita respon terhadap satu ujian dan pemikiran yang datang pada kita. Ketika dia masuk satu perkara, satu ujian, cara kita pandang, cara kita fikir, itu yang akan turun ke hati kita. Di sinilah raja segala-galanya. Di sinilah akan melahirkan kata-kata dan lisan kita, melahirkan tangan yang menulis, melahirkan tangan yang ikhlas ataupun tidak, mata, wajah, mimik muka yang senyum ataupun dengan tangisan. Menangis tidak salah, tapi simpan air mata itu ketika akhir malam di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan dibazirkan di hadapan makhluk. Pengaduan kita, masalah kehidupan kita, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Cukuplah Allah sebaik-baik penolong dan pelindung bagi kita. Tempat kita mahu pertolongan, tempat kita nak mahu segala-galanya, Allah Subhanahu wa taala, bukan makhluk. Bukan makhluk. Maka kerana itu kita melihat ya, ketika mana seseorang diuji oleh Allah Ta'ala. Contoh, ya, sebagai contoh kita sebut, ya, pengalaman, sedikit pengalaman lah, ya, berkuliah, pergi ke Kuala Lumpur, Selangor, wilayah mana-mana tempat, dalam kuliah-kuliah muslimah, ya, biasanya lepas kuliah adalah yang datang tanya soalan, yang mengadukan masalah. Ya, mengadukan masalah ya. Jadi kita bagi tahu antaranya yang ketika ialah ketika mana seorang isteri itu dipukul, dizalimi oleh suami dia, diperlakukan dengan perlakuan yang sangat zalim dan dahsyat. Ya, dia mengadukan masalah. Saya nak tanya ibu-ibu sekalian, dalam dunia kita ada banyak kategori manusia. Silap tempat pengaduan, kita akan rosak, dia pun akan rosak. Silap tempat pengaduan, subhanallah, apa yang kesalahan yang dilakukan oleh orang pada kita itu akhirnya menjadikan kita buat salah 10 kali ganda daripada dia. 10 kali ganda daripada dia buat salah pada kita. Itulah kehidupan. Ketika seorang itu, ya, dia sedang berkata buruk tentang kita, satu je dia kata, kita serang balas 10. Atau kita cari lagi kawan-kawan kita, kita burukkan lagi dia, kita seborkan lagi keaiban dia. Yang dia buat salah satu je, tapi yang kita balas ni 10. Yang dia itu Allah hadirkan untuk jadi pahala untuk kita, nak angkat darjat kita, nak hapuskan dosa kita. Tapi bila datangnya ujian itu, akhirnya kita menjadi orang yang paling berdosa. Betapa ruginya kita ketika mana manusia bertindak berdasarkan emosi, nafsu dan perasaan, tidak dengan petunjuk wahyu dan Nabi SAW. Kerana itu Quran menyebut pada kita, ya, idfa' billati hiya ahsan, idfa' billati hiya ahsan. Tolaklah kejahatan yang dihalalkan pada kamu itu dengan cara yang paling baik. Orang buat jahat, kita tolak cara paling baik. Itulah rahsia bagaimana Yahudi boleh masuk Islam, melihat akhlak ditunjukkan oleh Nabi SAW.
Dan percayalah, seorang yang pemarah, seorang yang pendendam, tak pernah lagi dia akan dapat kebahagiaan, melainkan marah dan dendam itu dibuang dalam hidup dia. Percayalah. Setakat saya jumpa yang ada masalah, marah, dendam, kecewa, terluka, hidup dia tak pernah bahagia. Yang bahagia apa? Ketika dia memaafkan, ketika ia mendoakan yang baik-baik, ketika ia bersyukur dengan ujian itu, ketika dia bersabar dan ketika ia redha dengan ujian itu. Itu kebahagiaan dia. Maka hidup kita ni di antara dua pilihan. Pilih jalan, ya, fa'alhamha fujuraha wa taqwaha. Diilhamkan dalam diri kita ni fujur, nak buat kejahatan, ataupun wa taqwaha, kita nak buat kebaikan. Marah, dendam, kebencian, itu bukan rahmat, itu laknat. Ya, yang kita lihat ramainya orang-orang Yahudi, orang bukan Islam, dakwah Nabi dengan kasih sayang, dengan akhlak yang mulia. Jalan takwa, jalan redha, syukur, memaafkan, mendoakan yang baik-baik, dan melihat itu adalah ladang pahala, itu adalah penghapus dosa, itu adalah mengangkat darjat, itu adalah syurga Allah Ta'ala. Berbeza dengan paradigma pemikiran sekularisme, berbeza dan tertutup bagi mereka yang melihat dan memandang satu ujian itu adalah bala bencana yang besar dalam hidup dia. Kerana itu orang beriman sentiasa ia bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang baik, yang buruk, yang manis, yang pahit, semuanya adalah anugerah yang terbaik. Al-khair khairatullah, daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana itu, sebagai satu contoh dalam kehidupan kita hari ini, yang saya sebut tadi, seorang yang ada masalah, suami dia zalim, pukul dia, macam-macam buat pada dia, lalu dia mengadukan pada si A yang pertama. Ya, mengadu pada kawan dia. Kawan dia berkata, "Hai, teruknya awak. Dahsyatnya, macam mana dia pukul?" Dia tanya lagi, kena pukul macam mana, kena ni macam mana. Kawan ni semakin hari semakin lama semakin sedih. Kenapa? Kerana pertanyaan semakin membuka segala keaiban. Tanya yang kedua, awak ni bagi tahu yang kedua. Kan dah bagi tahu hari tu, kenapa kamu kahwin dengan dia? Kenapa kamu pergi berkahwin dengan dia? Dia pun rasa bersalah dalam jodoh dia, ketentuan hidup dia, takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pergi yang ketiga, barangkali pergi pada seorang, ya, lelaki pula. Lelaki pun ambil berat, caring. Oh, suami awak buat macam tu tak boleh. Seorang lelaki buat macam ni. Suami saya buat macam ni, macam ni. Akhirnya si isteri ni akan rosak. Sebab apa? Dia akan rasa, oh macam ni suami saya gini. Membandingkan suami kita dengan suami. Membandingkan. Lalu kita berjumpa lagi. Jumpa lagi orang. Lalu kita mengadukan hal. Lalu dia pun tanya lagi masalah kita. Kita pun cerita lagi. Kita menangis-nangis. Cerita ni dia tak pendek, panjang. Ya. Bila nama bercakap, tak lagi daripada dua. Sama ada fitnah ataupun mengumpat. Dua saja. Takkan lagi. Sebab tu lazat bercakap tentang orang, masalah orang, peribadi orang, enak, lazat. Sehingga Nabi sebut dalam hadis, Allah sebut dalam Quran, ya, ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullah
Adakah kamu suka untuk makan daging saudara kamu yang sudah mati? Maka bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hidup kita ni kita akan jumpa ramai orang, macam ni, macam ni. Sehingga silap orang, silap panduan, silap kawan, silap tempat merujuk, kita akan salahkan takdir. Kenapalah aku pergi kahwin dengan dia sehingga aku jadi macam ni. Kita akan terus dalam kesedihan sebab kawan kita bagi tahu, teruknya awak kena ni, macam ni, macam ni. Air mata ditumpahkan pada makhluk, bukan pada Allah. 2-3 jam kita berbicara, kita tak sedar. Tapi di waktu malam, sepatutnya kita bangun mengadukan masalah di hadapan Allah. Kita tidur, air mata kita kering di hadapan makhluk, kering di hadapan Allah, tumpah di hadapan makhluk. Pembaziran yang berlaku. Jumpa yang lain pula, ya, jadi penyakit hati. Sebab apa? Kita share, kita kongsi orang yang berlainan dengan jantina kita, yang mengundang nafsu. Itu yang timbul dalam masyarakat, ya, yang kita lihat bagaimana isteri orang ni boleh bermain kayu tiga dengan lelaki ni, dengan lelaki ni. Kena tempat pengaduan. Silap pergi bagi tahu. Ya. Dan pengaduan ini tak pernah menjadikan hati kita tenang. Tidak pernah. Bahkan orang yang mendengar menjadi sampah. Lagi banyak kita bercakap, lagi banyak keaiban yang kita buka. Lagi banyak yang kita bercakap, lagi banyak silap. Itu sifat dia. Lagi banyak kita bercakap, lagi banyak silap. Walaupun ada kajian yang menyebut orang perempuan ni kena cakap sehari berapa? 25,000 patah perkataan. Tak tahu lah betul ke tidak. Ya. Tapi lagi banyak kita bercakap, banyak dosa, banyak silap. Banyak dosa, banyak salah dia. Neraka tempat dia. Itu sifat dia. Itu yang Nabi sebut tu. Maka na yu'minu billahi wal yaumil akhir. Siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, falyakul khairan. Mesti dia cakap yang baik saja. Atau liyasmut, atau dia diam. Itu saja. Tak lebih daripada itu. Jadi banyak ni contoh, saya beri beberapa contoh saja. Mengadukan akhirnya hidup dia ketika mana dia pergi mengadu pada makhluk, tidak melihat hikmah yang Allah jadikan. Menyalahkan takdir, membanding-bandingkan dengan kehidupan orang, yang menyebabkan tidak pernah kita akan dapat kebahagiaan. Kita akan jadi mengungkit-ungkit. Kita jumpa kawan kita, kawan kata, Allah, kamu semua, yang kerja pun kamu, yang bayar bil pun kamu, yang ni pun kamu, yang ni pun kamu. Kita pun jadi lagi nak mengungkit. Satu trigger yang bila disebut-sebut akan menyebabkan hubungan yang semakin jauh. Lepas kita dengar Allah, Nabi-Nabi dan Rasul, Allah uji dia. Walaupun di penjara, Nabi Yusuf syukur pada Allah. Walaupun sakit 18 tahun, Nabi Ayub redha pada Allah. Walaupun anak dia semua mati, dia redha. Binatang ternaknya mati, dia redha. Hartanya hilang, dia redha. Orang kampung dia, adik-beradik dia buang dia redha. Semuanya keredaan dalam diri dia. Kesyukuran pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Sebab tu kita tengok, kita mula dah mengukir. Dan dalam Islam, seorang hamba yang mengukir perbuatan dia, at the end-nya dia akan jadi haba'an mansura, debu yang berterbangan. Tidak ada nilai ibadah. Semuanya debu yang berterbangan. Banyak ni. Banyak contoh kita nak bagi yang akan jadi salahkan takdir, membandingkan, mengungkit, ya, menyalahkan diri sendiri, ya, banyaklah benda yang kita boleh sebut. Cuma saya nak sebut, ketika mana kita Allah hadirkan seorang sahabat, seorang murabbi, guru yang benar, yang betul, ketika kita dilanda badai dan ujian. Satu saja soalan. Saya tak cakap banyak, tak tanya suami buku macam mana. Satu saja.
Ya. Asiyah suaminya Firaun, tapi dia dapat syurga dengan jalan suaminya itu. Allah beri syurga dengan kejahatan suaminya. Maka kita switch pemikiran kita, cara kita berfikir, cara kita respon, cara kita bertindak, sehingga akhirnya ia turun ke hati kita. Hati kita sudah tak kisah lagi. Yang penting kita dengan Allah, bukan dengan makhluk. Yang penting kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini dosa-dosa kita, sedikit taubat, kita terbangun bertahajud, banyaknya kekufuran kita, dosa-dosa kita yang tidak terampun. Maka itu sudut pandang orang beriman. Dia melihat hikmah di sebalik ujian dalam kehidupan dia ni. Dia sakit, dia dilanda badai ujian dalam kehidupan, dalam rumah tangganya sekalian. Dia akan pandang. Kerana manusia ni, Allah jadikan Nabi-Nabi dan Rasul itu di kalangan manusia, bukan di kalangan malaikat. Sebab apa di kalangan manusia? Untuk jadi contoh. Dan Rasulullah SAW itu dia tak cakap ikut hawa nafsunya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tak akan cakap ikut nafsu dia. Macam kita ni marah juga. Ada ketika kita luar daripada kewarasan kita. Tetapi wa ma yantiqu anil hawa, Rasulullah SAW tidak cakap ikut nafsunya. In huwa illa wahyun yuha. Mereka dia akan cakap apa yang Allah wahyukan padanya. Kerana itu tuan-tuan semua, simpan tangisan air mata itu di akhir malam. Simpan kata-kata ini, pengaduan ini hanya kepada yang mencipta dan mentadbir alam ini. Pandang kejahatan itu dah jalan kita ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahagiakan jiwa kita, hati kita, lahirkan jiwa yang baru. Ketika mana Allah sedang menguji kita dengan ujian-ujian kehidupan ini, maka pandanglah rahmat Allah yang terlalu luas. Memaafkan, bahkan mendoakan. Tahap yang paling tinggi sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa'fu anhu wastaghfir lahum wasyawirhum bil amr. 3. Fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Fa'fu anhum, maafkan mereka. Hati kita tenang. Wastaghfir lahum, mohonlah ampunan Allah untuk mereka. Payah kan orang buat jahat, buat zalim ke kita, tiba-tiba kita tolong istighfar untuk dia. Payah, sukar kita nak buat. Tapi itulah yang diajar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, maafkan, tolong istighfar pula. Subhanallah. Wasyawirhum bil amr, mesyuaratlah kamu dalam urusan kamu. Begitu hebat tingkatan yang kadang-kadang banyak perkara kita lihat tidak masuk logik dan akalnya. Kerana itulah kita disuruh memandang yang pahit itu adalah ubat, bukan untuk kita cari kemanisan. Di saat Allah Ta'ala takdirkan kepahitan itu datang, itulah ubat yang paling mujarah. Kita cari hak manis, kita akan ditimpa penyakit kencing manis. Jangan lari daripada masalah, musibah dan ujian. Menghadapinya itu adalah tanda kematangan kita, tanda kita mengambil petunjuk yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu selalu saya sebut di laut, ketika mana kita duduk di tengah lautan, tengok laut tenang, tapi orang tak tahu di bawah lautan itu arus yang kuat, arus yang terlalu kuat. Masya Allah. Masa jumpa ikan hiu baru ni kat tengah laut, saya nak terjun, nak mandi dengan ikan hiu tu. Tapi kawan-kawan kata
Jangan Ustaz. Fin tak ada fin. Fin tahu fin kaki itik tu. Tak bawa. Harus terlalu laju. Tak apalah, tak jadilah terjun. Ya. Orang tak tahu. Orang tengok lautan itu tenang. Suka tengok. Tapi tidak ketahui di bawahnya arus yang kuat. Jadilah kita seperti itu. Masalah kita banyak sebagaimanapun, senyum. Kerana itu merawat luka dan jiwa kita. Jangan bersedih. La tahzan. Jangan bersedih. Inna Allah ma'ana. Allah bersama dengan kita. Jadikan tempat berpaut, tempat pengaduan kita itu Allah Ta'ala. Nikmati. Lepas tu duduk tengah laut, mari ribut badai. Tak boleh lari. Lari terbalik pun mati kita. Apatah lagi kita nak terjun, nak buat, tak boleh. Duduk. Nikmatilah suasana itu. Kerana selepas daripada ribut dan badai, cuaca, suasana yang paling tenang yang jarang kita jumpa. Kadang-kadang keluar pelangi. Pernah tengok selepas hujan naik pelangi. Pelangi-pelangi itulah keindahannya. Sudah warna-warni kehidupan. Itulah endingnya. Kita selalu kenyang, hilang kehausan. Tapi bila kita selalu kenyang, kita selalu makan, nak rasa nikmat makan, berpuasa. Lepas puasa, subhanallah, berbuka puasa tu nikmatnya makan, nikmatnya minum dan menghilangkan kehausan. Itulah arti kehidupan kita hari ini. Alihkanlah pengaduan kita. Tumpahkan air mata kita. Simpan, bukan untuk makhluk. Harapan Allah Ta'ala. 25,000 patah perkataan kalau orang puan ni kena cakap sehari. Jadikan ia kepada zikir. 2-3 jam kita mengadu masalah pada makhluk. Di tengah malam kita tidur, kita tidak mengadu masalah kita kepada yang mengatur alam ini, yang memegang hati-hati manusia itu. Kata dia sebut wa'allafa baina qulubihim. Dialah Allah yang pegang hati manusia. Kita rasa orang yang kita adu tu boleh ubah masalah kita. Kita rasa kita masuk kursus ni, kita rasa kita adukan pada orang ni, kita rasa orang ni bukan akan ubah masalah kita. Tanpa penuh kita rasakan, kita imani ayat dalam Quran, wa'allafa baina qulubihim. Allah lah yang memegang hati-hati manusia. Lau anfaqta ma fi ardi jami'ah. Kata Allah, hai Nabi SAW, kalau kamu belanja duit seisi langit dan bumi ini sekalipun, kamu nak jinakkan hati dia, nak pegang hati dia, ma'alafta baina qulubihim. Demi Allah, kamu tak akan boleh. Demi Allah, ma'alafta baina qulubihim. Kamu tidak sekali-kali boleh menjinak-jinak hati-hati manusia ini. Walakinna Allah anlafa bainahum. Akan tetapi Allah jugalah yang memegang, yang menjinak-jinakkan hati manusia. Lepas tu kita lihat ramai mana anak-anak yang rosak. Kena ayah, ibu dia beri. Nak apa? Dia dapat. Semua dia dapat. Merasakan harta itu segala-galanya tidak. Bahkan harta itu merosakkan dia. Sebab tu Nabi tak tinggal harta pusaka. Nabi tinggal 2 pusaka saja. Taraktu fikum amrain lan tadillu ba'di ma in tamassaktum bihima, kitab Allah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku tinggalkan kamu 2 pusaka. Kamu pegang dengan 2 perkara ni, kamu tak akan sesat. Tidak boleh disesatkan lagi. Kamu tidak akan rosak, tidak boleh dirosakkan lagi. Iaitulah Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah, moga-moga apa yang kita sampaikan pagi ini menjadi ilmu yang bermanfaat buat saya yang menyampai dan tuan-tuan yang mendengar. Ibu ayah sekalian, saya mohon kemaafan, kekurangan dan kekhilafan. InsyaAllah, moga Allah pelihara kita di akhir zaman yang dahsyat ini. Di saat manusia takutkan COVID-19 dan coronavirus, orang beriman yang paling ditakutinya ialah musibah dalam agamanya. Kerana kematian di atas wabak COVID-19, coronavirus, matinya seorang beriman, dia dapat syahid akhirat. Tapi ketika mana kita mati dalam keadaan qalbun mayyit, hati kita yang mati, ataupun kita mati dalam keadaan qalbun marid, hati kita sakit,
kerana dendam, kecewa, marah, ketahuilah Allah tak pernah pandang dan terima kita. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ingat, satu hari yang tidak ada manfaat oleh harta benda dan anak bina, melainkan mereka yang datang menghadap Allah dengan hati yang tenang dan sejahtera. Lepas tu Nabi doa, wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, jangan engkau jadikan musibah kepada ku ni dalam agama ku ini. Apakah musibah dalam agama? Kalau dulu kita baca Quran, hari ni kita tak tinggal dalam Quran. Bulan Ramadan dulu, subhanallah, pagi-pagi kita dah mengaji dah ni, tadarus dah. Sekarang Rabiul Awal, hilang dah Quran tu. Itu musibah. Kalau sebelum ni kita rajin sembahyang duha, hari ni semalam tak duha, itu musibah yang besar dalam hidup kamu. Bukan hilang harta. Bahkan kalau kita kehilangan harta, kehilangan apa pun, bersujudlah pada Allah. Terima kasih ya Allah, aku kehilangan harta, aku bukan kehilanganmu. Kerana yang paling ditakuti, yang paling dibimbingi, kehilangan Allah dalam diri kita, bukan hilang harta dan lain-lain. Wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, jangan engkau uji aku, jangan timpakan musibah dalam agama padaku. Kalau dulu kita rajin bersedekah, hari ini hilang dah sedekah. Kita berkata, saya tak ada duit dah. Nabi mengajar kita, lagi kita tidak ada duit, lagi itu kita bersedekah. Bersedekah bukan nanti kita kaya, dan bukan milik orang kaya, tapi bersedekah. Istansilu rizqa bisadaqah. Nabi kata, buka pintu rezeki itu dengan sedekah. Bersedekah ni untuk siapa yang nak jadi kaya, bukan milik orang kaya. Nak jadi kaya, bersedekah. Subhanallah tuan-tuan. Jadi insya-Allah, moga Allah merahmati kita. Allah tak timpakan musibah. Walaupun manusia takut dengan COVID-19 hari ni, takutlah kita kepada Allah, takutlah kita kepada musibah kita dalam agama ini. Ketika subuh tadi kita tak boleh sembahyang subuh berjemaah. Ketika malam tadi kita tidak terkejut untuk bangun tahajud. Ketika mana kita tak mampu lagi istighfar 100 kali sehari, berselawat pada Nabi, baca Quran, bersedekah, sembahyang duha, semua ni kita tak mampu buat lagi. Takutlah kamu akan perkara itu. Kerana sesungguhnya itu musibah yang paling besar dalam hidup kamu. InsyaAllah, moga Allah merahmati kita semua. Ya, tuan-tuan semua, sekadar tu untuk pagi ni, insyaAllah kita pun dalam, mungkin untuk makluman semualah, sekarang ni kita tengah buat renovation. Kita tengah buat bilik-bilik kuliah. Bilik-bilik kuliah. Jadi siapa-siapa yang nak berinfak tu, tak malulah, kita memang ada keperluan nak pakai kewangan. Dan asrama baru tu insya-Allah kita nak ambil mungkin tarikh 12 Rabiul Awal tu untuk kita pecah sembahyang hajat dan pecah tapak. Mana kita dah nak start pembinaan dah. Jadi kita buka seluah-luahnya, siapa-siapa yang nak ambil bahagian, nak ambil saham, menyumbang untuk asrama dan bilik kuliah sekali anak-anak yatim golongan asnah di sini, insya-Allah. Sekadar itulah yang boleh saya berkongsi pada pagi ini. Ya, dalam keadaan diri ini pun banyak kekurangan, banyak kelemahan, banyak dosa-dosa, walaupun tidak pernah merasakan layak untuk duduk di hadapan ini untuk bercakap. Kerana barangkali orang yang mendengar itu lebih baik daripada kita yang bercakap. Ya, dan mohon secara tuluh ikhlasnya dalam doa, dalam tahajud, dalam kebaikan yang semuanya lakukan, tumpang seorang nama saya dalam doa itu, dan tumpanglah tangan ini ke syurga Allah Ta'ala. Moga walaupun kita tidak kenal di dunia, Allah tidak pisahkan kita di syurga nanti, insya-Allah. Marilah kita akhirkan pagi ini
kuliah kita dengan sama-sama kita berdoa memohon ampunan Allah Subhanahu wa taala. Hadirkan hati kita, hadirkan wajah ibu dan ayah kita yang hidup, yang telah pergi meninggalkan dunia ini. Doakan semua kaum muslimin muslimat, mohon syafaat kita bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mohon Allah anugerahkan kita husnul khatimah. Itu yang kita buru-buru, yang kita cari-cari. Dan mahu Allah Ta'ala kurniakan kita halawatul ibadah, halawatul istiqamah. Dosa kita terlalu banyak, kelalaian kita, sehingga para ulama mengatakan siapa yang merasakan dirinya tidak berdosa, sesungguhnya dia sedang berdosa kepada Allah Ta'ala. Maka gambarkanlah betapa banyaknya dosa-dosa kita, dan marilah kita alihkan, kita buat pengaduan itu kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habibullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, Ya Rahman, qul ida'u Allah aw ida'u Rahman, ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ya Rahim, Ya Wadud, Ya Rabbus samawati wal ard, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Muhyi, Ya Mu'min, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Fattah, Ya Alim. Ya Allah, Ya Tawwab, Ya Allah, Ya Razzaq, Ya Allah, Ya Mujib, Ya Allah, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Allah, Ya Sami, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Rahmati kami semua dengan keampunan-Mu, ya Allah. Ampuni dosa-dosa kami, yang kecil, yang besar, yang sengaja, yang tidak sengaja kami lakukan, yang terang-terangan, yang kami sembunyikan rapi dari pengetahuan manusia. Rahmati kami, ampuni kami, Ya Rabb. Ya Allah, Ya Tuhan kami, anugerahkan pada kami halawatul ibadah, halawatul istiqamah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, Engkau mengetahui isi hati kami, masalah kami dan ujian kehidupan kami. Ya Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Engkau tempat kami memohon, kami berlindung, kami mengadu, Ya Rabb. Betapa ruginya kami, betapa banyaknya lisan ini mengadu kepada makhluk, betapa banyaknya air mata kami tumpah kerana makhluk, tidak kerana-Mu. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami. Jadikan kami hamba yang sentiasa berhubung dengan-Mu, Ya Rabb, mengadukan keluh kesah kami kepada-Mu, Ya Rabb. Rabbana fil lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sirara. Ya Allah, Ya Tuhan kami, ampun dosa-dosa kami, ampuni dosa kedua ibu bapa kami, rahmati ayah ibu kami, akhirkan hidup mereka husnul khatimah, berkahi sakit baki usia mereka dalam ketaatan kepada-Mu, Ya Rabb. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Wadud. Gantilah Rahim yang kami tumpangi ibu kami 9 bulan 10 hari. Rahim itu dengan nama-Mu Ar-Rahim. Gantilah Rahim itu, Ya Rabb, dengan syurga Firdaus-Mu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami bermohon pada pagi ini, Ya Rabb, gugurkan segala dosa ibu kami, sebagaimana Engkau menggugurkan banyaknya darahnya, air matanya di saat ia melahirkan kami. Ampuni segala dosa-dosanya itu, Ya Rabb. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Rahmati ayah kami, ampuni dosa-dosanya, dan jadikan setiap keringatnya titik peluh ayah kami, membesarkan kami, menafkahi kami. Semuanya itu adalah pahala dan amal kebajikan yang berterusan, yang berpanjangan untuk ayah kami. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama.
Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kami pasangan hidup, anak-anak yang soleh dan solehah, bahagiakan rumah tangga kami. Jadikan rumah tangga kami jannah qabla al-jannah, syurga sebelum syurga. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Moga Allah Ta'ala mengijabahkan doa-doa kita semua, merahmati apa yang kita lakukan, dan sekali kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وأذان